rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman waj'alna min as-salihin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asyata atau kereta ke tu? Tak, cikgu dapat TV. Haa, oh, dapat TV. Ingat kau atas kereta. Takut nak pergi merentah daerah lah. Mungkin orang kata boleh merentah daerah kat. Kau lupa dia lah. Oh, nak pergi IKEA. Iki, kau buat-buat awak ni atas kereta lah belakang. Tapi kat home, cikgu peheh. Go, oh lah. Gitulah nak oya. Okay, sekejap eh. Tak ada masalah. Sekejap. Okay, nampak slide cikgu? Nampak. Okay, very good. Okay, 12.5 isu kesihatan berkaitan sistem saraf manusia. Okay, untuk penyakit sistem saraf, di akhir nanti cikgu akan pasangkan YouTube, kita akan tengok tentang sistem saraf lah, penyakitnya, isu kesihatan berkaitan sistem saraf manusia. Okay, penyakit sistem saraf, kita harus bersyukur kerana mempunyai sistem saraf pusat yang berfungsi dengan baik. Sebab apa dia kata kita kena bersyukur ni? Ada sistem saraf pusat yang berfungsi dengan baik. Sebab sistem saraf pusat ni ialah otak. Lagi, saraf tunjang. Kita kena bersyukur lah. Otak kita berfungsi dengan baik. Ada orang otak dia tak boleh fungsi dengan baik. Dia jadi gila. Ada orang jadi apa, pelupa. Ada orang jadi skizofrenia. Dia nampak benda-benda. Jadi kita kena bersyukur lah otak kita berfungsi dengan baik. Yang kedua, kita kena bersyukur saraf tunjang kita berfungsi dengan baik. Ha, ni saraf tunjang ni. So dalam saraf tunjang ada apa? Ada apa Pak Bina? Saraf tunjang ada apa Pak Bina? Dalam saraf tunjang, dalam tulis belakang kita ada apa? Lupa cikgu. Ha, Pak Bina, tak boleh tanya Pak Syifa. Sebab takut dia tak ni lagi. Ha, dalam saraf tunjang ada apa? Saraf tunjang ni tulis belakang lah Kak. Ha, jadi dalam tulis belakang tu ada saraf tunjang lah. Ha, jadi saraf tunjang ni ke apa? Saraf tunjang ni ada neuron-neuron kita lah. Okay. Ha, jadi awak kena bersyukur otak dengan tulai belakang yang ada saraf tunjang tu dapat berfungsi dengan baik. Sebab apa eh? Sebab kalau saraf tunjang ni rosak, okay, awak akan lumpuh. Awak akan lumpuh sepanjang hayat. So awak nampak dah? Otak rosak jadi gila. Koma. Kalau saraf tunjang rosak, kita jadi lumpuh sepanjang hayat. Jadi kena bersyukur kedua-duanya dapat berfungsi dengan baik. Akan tetapi sistem saraf pusat boleh menjadi rosak dan tidak dapat berfungsi secara efisien. Beberapa contoh isu kesihatan yang berkaitan dengan sistem saraf diberikan di bawah. Okey, so kita tengok dulu. Kita tengok yang ni dulu, dunia biologi kita. Risiko penyakit Alzheimer. Alzheimer lebih tinggi dalam kalangan individu yang jarang mencabar minda mereka untuk belajar dan berfikir secara kritikal. Betul cik kata, jangan kita duk ajar otak kita relax, semua tak si mikir, tak si peruh otak. Sebab risiko untuk mendapat Alzheimer lebih tinggi. Okay, apa Alzheimer ni? Okay, Alzheimer ni ialah penyakit ini menyebabkan kehilangan keupayaan untuk menakul dan menjaga diri sendiri. Kita baca lagi deh. Apa ni cikgu terangkan? Pesakit biasanya bercelaru, mudah lupa, hilang arah walaupun berada di tempat yang lazim. Sekiranya kemerosotan otak berterusan, pesakit tersebut akan kehilangan kebolehan untuk membaca, menulis, makan, berjalan dan bertutur. Okey, jadi penyakit Alzheimer ni ialah dia lebih teruk daripada nyanyuk. Oh, lebih teruk daripada nyanyuk. Awak, adeh, sebab apa? Awak tak ingat gapo satu. Awak tak ingat kalau nyanyuk ni tak apalah, tak kenal nama anak, tak kenal, ha, dia tak ingat, bukan tak kenal, tak ingat. Tak apa lagi, yang lebih teruk. Sampai awak ni hilang keupayaan untuk menak
menakul. Menakul ni maksudnya orang tanya gapo pun tak boleh nak jawab sebab tak tahu gapo. Kosong, bela dalam otak awak. Okey? Dan awak bila awak tak ingat buat apa-apa, awak tak ingat langsung sampai awak tak boleh nak jaga diri sendiri. Contoh eh, nyanyuk kita boleh lagi kacing baju. Kita boleh lagi kacing baju. Tapi kalau penyakit Alzheimer ni sampai hilang kebolehan, awak tak ingat nak kacing baju lagu mana. Okey? Awak kalau awak nyanyuk, awak tahu lagi nak ikat tali kasut. Tapi kalau Alzheimer ni, awak hilang kebolehan terus. Awak hilang, memang tak ingat. Nak ikat tali kasut pun tak tahu. Dia macam jadi super budak-budak kecil, tak tahu ke sekarang tu. Ha. Jadi, nampak tak dia ni kehilangan keupayaan untuk menakul dan memang tak boleh nak jaga diri sendiri. Kenapa? Sebab pesakit akan bercelaru. Dia celaru, dia tak tahu ke apa. Okay? Dia mudah lupa, hilang arah. Ha, maknanya kalau dia ni terlepas, katakan contoh, dia terlepas keluar. Keluar daripada rumah, dia tak boleh nak balik dah. Padahal depan tu je. Depan tu je dia terlepas. Dia pergi depan tu. Tapi dia akan jalan juga. Dia tak akan kenal ke apa-apa. Okay, jadi, sekiranya kemerosotan akibat Alzheimer ni berterusan kohor teruk, maka pesakit tersebut akan kehilangan kebolehan nak baca pun tak boleh. Dia tak ingat huruf tu huruf A pun dia tak tahu. Jadi, sampai dia tahap hilang kebolehan membaca, menulis, makan, berjalan dan bertutur. Sampai tahap itu Alzheimer ni. Jadi, sebab itulah kalau awak tengok bila kita semakin tua, bila kita dah semakin tua kan, dia galakkan orang yang semakin berusia ni membaca, buat sodoku, buat kira-kira yang mudah-mudah, main silang kata. Sebab apa? Sebab dia nak suruh kita cabar minda. Jadi bila kita biasa duduk cabar minda, duduk memikir, kita risiko untuk kena Alzheimer pun sedikit lah. Okay, jelas ni. Sebab tu awak ni kena besok lah, kena mikir lah. Kena atur semua dalam otak awak ni, aku nak buat apa. Okay? Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kita ada penyakit sklerosis berganda. Sklerosis berganda ialah penyakit progresif akibat ketidaknormalan sistem keimunan. Maknanya awak ni pelik. Ketidaknormalan sistem keimunan. Sistem keimunan awak jadi bengong, dia pergi serai koksi. Sistem keimunan ni maksudnya sistem kekebalan. Kekebalan diri kita ni dia jadi bengong. Sepatut dia serang, dia makan bakteria, dia musnahkan bakteria. Tapi dia pergi serang apa? Dia serang salut myelin dalam otak dan saraf tunjang. Dia pergi serai benda lain. Jadi dia serang salut myelin dalam otak dan saraf tunjang, menyebabkan berlaku kerosakan salut myelin dan menghalang penghantaran impuls dari otak atau ke otak. Awak ingat tak salut myelin ni kat mana? Ni salut myelin ni. Ni salut myelin ni ada luar ni. Ada gitu. Ni axon. Ni salut myelin. Ni salut myelin. Salut myelin ni dia untuk melindungi neuron hak duduk dalam. Dia untuk melindungi impas berita yang duduk di dalam ni, yang dibawa oleh neuron ni. Tapi dia jadi rosak. Siapa serang dia? Sistem keimunan serang salut myelin, menyebabkan rosak ni maklumat dalam ni. Jadi bila rosak maklumat, maka tidak berlaku penghantaran impas dari otak atau ke otak. Jadi berlakulah kerosakan. Nampak tak? Ni orang normal. Ni orang normal ni, salut myelin dia ada. Nampak tak bila rosak? Nampak? Tak ada dah salut myelin, tak ada. Jadi tak ada dah ni. So salut myelin rosak. Okay, jadi tak ada penghantaran impas lah. Jadi dia macam lambat penghantaran impas. Kalau kita panggil pun macam tak tahu. Jadi macam lambat belakang. Itu ialah sklerosis berganda. So ini antara contoh-contoh lah, dia akan ganggu vision, penglihatan. Lepas tu dia ganggu tulang belakang, spinal cord, sensus. Biasanya sklerosis berganda ni kalau tak silap cikgu yang ni. Yang berpeluh tangan tu. Okay, berpeluh di tangan tu. Sklerosis berganda. Salah satu contoh ialah sklerosis berganda ni ialah berpeluh berlebihan dekat tangan tu. Ya lah tu. Sepatut tak peluh, dia pergi peluh. Nampak? Okay, seterusnya lagi. Epilepsi. Epilepsi ni sawan.
Epilepsi ni Sawan, iaitu kejadian aktiviti tidak normal di bahagian tertentu otak. Ada kejadian aktiviti yang tak normal dekat kawasan otak menyebabkan sel-sel saraf mengeluarkan isyarat luar biasa. Seseorang yang mengalami epilepsi mungkin berkeadaan tidak sedar dan menjadi dan mengalami kekejangan otak. Sawan lah, dia jadi kejar, tok ngabar. Sawe, tubik ni, buih mulut-mulut. Sebab aktiviti yang tak normal dalam otak. Okay, menyebabkan sel-sel saraf ni buat tubik isyarat biasa. Jadi bila tubik isyarat biasa tu dia akan sawan, ketar. Dan benda ni secara tiba-tiba. Okay, jadi semua tu adalah penyakit berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan sistem saraf. So ini yang cikgu kata tadi. Ni awak nampak tak? Otak orang normal. Otak orang normal. Tetapi untuk orang yang ada Alzheimer, awak nampak tak otak dia jadi mengecil? Otak dia mengecil. Nampak? Okay, dia lah otak dia. Ini orang Alzheimer. So dia kata shrunken brain with Alzheimer disease. Otak dia jadi mengecil. Deh. So nampak tak dia jadi, dia tanda-tanda orang nak jadi Alzheimer dia antaranya ialah nyanyuk. Tapi kalau dia keterlaluan nyanyuk tu Alzheimer. So nampak tak makcik ni cakap, dia kata I may have Alzheimer's but at least I don't have Alzheimer's. Dia kecek pun merapu, bercelaru. Oh, aku ada Alzheimer tapi aku tak ada Alzheimer. Tahu bukan apa, you kecek. Okay. So itu adalah Alzheimer. Alzheimer. Nampak tak? Dia kata ni ada peringkat-peringkat dia lah sebelum dia jadi teruk. So nampak tak? Dia jadi semakin mengecil. Mula-mula kena kawasan ni dulu. Disease begin in medial temporal lobe. Kemudian nampak tak 2 tahun dah semakin kecil dah otak dia. Semakin kecil ya, semakin banyak dah kawasan yang kena. Semakin banyak. So jadilah macam ni. Okay, kebanyakan tu sudah kena dah Alzheimer. Dan antara orang yang apa ni, yang kena Alzheimer ni ialah pelakon. Nama apa yang pelakon ni? Cikgu lupa. Dia berlakon cerita apa? Siapa boleh tolong cikgu? Pelakon Soho ni. Cerita Korea ke cikgu? Cerita Korea apa ni? Tu radio ni. Ni tu radio ni. Korea ke ni? Okay. Tak kira tak kena. Mentang-mentang kau tengok Korea seumur. Ni siapa ni? Alah, cikgu tak ingat nama dia. Le? Ada Le? Kena panggil anak cikgu. Kejap. Mesti ni betul. Nama kau pada pelakon cikgu, ni? Cikgu, Robbie William. Robbie William ni? Oh, aku ingat juga. Robbie William kot. Dia yang berlakon cerita apa? Cepat. Cerita apa dah? Ada cerita ada monyet apa semua keluar tu. Tapi ada cerita tu. Music dia dung. Cerita ke apa? Jumanji. Yes, cerita Jumanji. Okay. Dia banyak cerita dia berlakon. Sedap pun. Tapi sebab dia ada Alzheimer dan dia akhirnya membunuh diri. Dia tak ada dah, dia mati dah banyak tahun dah kot. Dia bunuh diri sebab dia tak boleh terima. Dia kan pelakon, dia kan kena guna banyak otak untuk hafal-hafal skrip. Tapi bila dia ada Alzheimer, dia jadi lupalah. Jadi kelamaan-kelamaan dia bercelaru, dia tak boleh terima hakikat dia ada Alzheimer. So dia membunuh diri. Okay, boleh google. Nanti awak tengoklah pelakon ni dia popular lah. Banyak cerita yang best-best dia berlakon. Okay, ni yang cikgu kata tadi epilepsi. Epilepsi ni ialah sawan. So kita tengok sikit lah. Epilepsi ni berasal pada perkataan Greek. Okay, bermaksud serangan yang berlaku secara tiba-tiba. Epilepsi adalah nama penyakit yang disebabkan oleh gangguan dalam bahagian otak. Kan cikgu kata tadi epilepsi ni ada aktiviti di dalam otak kan yang berlaku secara tiba-tiba. Okay. Epilepsi juga dikenali sebagai sawan babi, cochin dalam bahasa Mandarin ataupun kakavalipu dalam bahasa Tamil. Oh ya, aku boleh belajar bahasa Tamil hari ini. Okay. Sawan atau tarik adalah rangsangan elektrik yang berlaku di dalam otak secara tiba-tiba, secara mengejut. Yang menyebabkan gangguan kepada aktiviti-aktiviti normal saraf, kelenjar dan saraf. Sebab tu kalau awak tengok orang sawan, okay, dia tak tahu pun dia nak kena sawan hari tu. Dia tak tahu. Benda ni secara tiba-tiba. Dia jatuh daripada kerusi, jadi macam ni. Okay. Apabila individu mengalami serangan sawan, individu tersebut akan menunjukkan tanda-tanda berikut. Dia akan diam seketika.
Tiba-tiba dia keliru, hilang kesedaran, kaki dan tangan menjadi keras. Ha, ni jadi kerah macam ni. Kaki dan tangan menyentak-nyentak, okey, setok-setok tu dan akan jatuh ke lantai lah. Okey, dan dia ada banyak sebenarnya jenis epilepsi. Dan cikgu pernah lah 2-3 kali jugalah duduk tengah mengajar tu, tiba-tiba student cikgu jatuh dan dia sentak-sentak macam tu, tu dia sawan lah. So kita tak boleh nak buat apa-apa, kena panggil orang yang lebih arif lah. Okey, pelajar Zainab pun ramai yang jenis macam ni, tiba-tiba je jatuh dan epilepsi. Okey, okey, seterusnya penyakit Parkinson. Awak selalu kan dengar orang gurau, orang bergurau kan. Dia kata, ni ada penyakit Parkinson ni. Okey, apa penyakit Parkinson ni? Iaitu penyusutan sistem saraf yang menyebabkan anggota badan, rahang, kaki, muka seseorang terketar-ketar. So maknanya macam ni, tangan, tiba-tiba tangan terketar-ketar-ketar-ketar. Ataupun anggota badan terketar-ketar. Itu teruk tu. Dia biasa tangan je lah. Tapi ada yang lebih teruk, anggota badan terketar-ketar. Okay. Lepas tu muka terketar-ketar. Okay. Dan akibat terketar-ketar dia tu, pesakit akan mengalami kesukaran untuk mengekalkan posture dan keseimbangan badan. Biasanya kalau kita Google, dia akan tulis jerky lah. Maknanya maksudnya bila dia terketar-ketar macam ni, sampai dia menimbulkan keadaan yang jerky. Jerk. Maknanya macam mengejek pula. Awak tak tahu, awak kata, oh dia ni duk gok-gok tubuh. Contoh. Cikgu duk ngajar, tiba-tiba budak tu duk gok-gok tubuh. Cikgu pergi. Bapa ngemua gini-gini kalau orang tak faham. Dia sebenarnya dia ada Parkinson. Kita ingat ke dia duk joget ke duk gapo. Ada. Jadi macam ni. Orang salah faham sebab keadaan dia tu. Okay. Jadi dia memang badan dia terketar-ketar. Anggota badan, rahang pun ada, rahang dia gerok, tak nak bererti. So itu ialah penyakit Parkinson. Okey, seterusnya ialah ALS. ALS ni ialah Logegric Amyotrophic Lateral Sclerosis. ALS ni tak silap cikgu, Allah nama gapo dia tu. Pakar fizik tu yang meninggal tu. Sekejap, cikgu pun lupa. Kok ada dalam slide cikgu. Cikgu lupalah. Sekejap, cikgu. Ni. Stephen William Hawking. Dia dah meninggal dah pada 14 Mac 2018. Seorang ahli fizik terkemuka dunia, Universiti Cambridge. Dia ada penyakit ni lah. Dia ada penyakit ALS. Apa dia? Penyakit ini disebabkan oleh kemerosotan dan kematian neuron motor. Neuron motor mati, merosot, yang mengawal pergerakan otot. Awak tahu kan, kita bermula dengan neuron deria, terima rangsangan ke? Bawa rangsangan tu. Hantar ke neuron geganti. Lepas tu baru pergi ke neuron motor. Neuron motor tu lah barulah pergi ke efektor. Efektor tu otot lah. Jadi lah ni neuron motor dia mati. Jadi bila mati, boleh tak nak hantar maklumat ke efek tu? Tak boleh. So otot tak mengecut mengendur. Jadi bila tak ada otot mengecut mengendur, badan kita ni semuanya ada otot. Otot muka, otot tangan, otot tu gapo cikgu, otot tu daging. Jadi otot tak boleh mengecut mengendur, maka dia nak mengunyah tak boleh, dia nak jale tak boleh, dia nak bercakap tak boleh, sebab melibatkan otot-otot. Awak kena tahu pergerakan ni, apa-apa yang kita buat ni semuanya melibatkan otot. Jadi kalau neuromotor ni tak ada, boleh tak neuromotor nak hantar maklumat kepada efektor? Tak boleh. Efektor adalah otot. Otot akan mengecut mengendur, barulah ada pergerakan. Jadi dia tak ada. Okay, jadi bila tak ada, tidak berlaku pergerakan otot. So dia nak mengunyah tak boleh, berjalan tak boleh, bertutur tak boleh. Tapi nak oyaknya dengan keadaan dia macam tu, dia boleh menjadi pakar fizik terkemuka. Nanti kita baca lepas ni tentang dia dah. Okey, seterusnya ADHD. ADHD ni ialah penyakit Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Gabriel ni ADHD ni. ADHD ni hyperaktif yang doh lalu. Kan dia ada kan, awak tahu kan orang ada hyperaktif. Hyperaktif ni terlalu aktif. Pernah tengok tak budak hyperaktif? Budak hyperaktif ni kan awak, kita suruh duduk meja, kita suruh duduk di kursi, dia tak duduk.
Nok kau tu dia terjun kau tu terjun kau ni. Ha, tu hyperactive. Okay, so orang yang ada ADHD ni ialah sejenis penyakit otak yang menyebabkan seseorang menjadi hyperactive. Tidak boleh memberi tumpuan dan mudah menjadi bosan. Ha, jadi tak bolehlah nak belajar dengan online-online ni, sorry lah. Dia tak akan duduk di meja. Dia sangat hyperactive. Dia tak boleh duduk macam ni. Dia ngukah lah ke apa semua. Dia tak boleh memberi tumpuan dan dia mudah jadi bosan. Okay, tu hyperactive ADHD. Okay, seterusnya kita ada autism. Okay, autism ni yang perkataan yang biasa awak dengar lah. Iaitu sejenis penyakit berkaitan dengan perkembangan saraf dalam otak. Sejenis penyakit berkaitan dengan perkembangan saraf dalam otak. Autism menyebabkan seseorang menghadapi masalah berkomunikasi dan berinteraksi. Autism ni ramai sangat budak-budak yang kena kan. Okay, jadi dia ni ada masalah lah dalam berkomunikasi dan berinteraksi. Contoh kita tulis D macam ni, tapi dia akan tulis D macam ni. Kita tulis B macam ni, dia akan tulis macam D. Dia memang ada masalah lah dari segi komunikasi dan bercakap. So kalau kita lambat, kita katakan tengok awak ada anak, anak awak ni lambat bercakap. Orang umur berapa eh? Budak tu dah boleh bercakap dah, tapi dia sampai umur 3 tahun pun tak boleh kecek lagi. So kena bawa pergi jumpa doktor lah. Doktor akan kena pasti sama ada awak, anak awak ni autism ke tak. Okay, dan akhir sekali kita ada lumpuh, lumpuh otak. Lumpuh otak ni ialah cerebral palsy. Lumpuh otak berlaku disebabkan oleh kerosakan otak sebelum atau selepas kelahiran bayi. Okay, kemungkinan juga berlaku semasa kanak-kanak berumur 3 hingga 5 tahun. Maknanya 1-2 tu okey lagi budak tu. Tiba-tiba budak tu tak sedar diri dah. Okay. Tak sedar dah, koma dan sebagainya. So dia jadi lumpuh otak. Penyakit ini menyebabkan kegagalan otot. Okay, kegagalan otot. Lumpuh otak. Tapi dia akan menyebabkan kegagalan otot dan keupayaan motor pergerakan berfungsi dengan sempurna. Budak tu okay. Macam ni sebab dia kegagalan otot kan. Okay? Macam tangan dia pun melengkung. Okay? Ingat tak yang adik Firdaus? Firdaus tak kena kurung kemok dia tu. Berapa boleh hak jumpa ku kering tu. Ingat tak? Suatu ketika dulu menggegarkan Malaysia. Tak tahu? Tak tahu cerita ni? Awak boleh Google dah. Google Firdaus cerebral palsy. Dia cacat. Mak dia pun dah mati dah sebenarnya. Baru mati baru ni. Firdaus ni dia cacat. Jadi bila dia cacat ni, dia kehadiran dia tidak nilah. Jadi dia dikurung dalam sebuah bangunan yang tinggal. Bangunan tinggal asalnya. Sampai kena kurung dan tak ada makanan apa semua. Orang jumpa dia tu, dia duduk dengan tahi dengan ni lah. Tak ada makanan, kering dia. Dia dah lumpuh. Cerebral palsy. So sugar lah tempat dia sebab dia dah cacat. Lepas tu kena buat macam tu pula dan dia dah meninggal dah pun. Okay. Awak boleh Google. Cikgu rasa kalau awak Google baca cerita dia menitih mata awak. Royaknya orang tu sampai diuji macam tu. Awak sikit je ujian tak si masuk kelas dah. Okey. Ni penyakit Parkinson tadi cikgu kata. Nampak? Tremor of the hands even at rest. Sepatut tangan kita bila senyap tak bergerak. Tapi nampak tak tangan dia walaupun masa rehat pun tangan dia terketar-ketar. Okey. Atau nampak tangan dia terketar-ketar. Shuffling, gait, imbalance and in small step. Okay, kalau dia berdiri pun badan dia, bahagian badan dia akan bergerak terketar-ketar. So bila orang tengok macam orang katakan apa, macam tak selesa lah, macam nganing macam ha. Tapi sebenarnya dia ni ada Parkinson. Okay, jadi antara yang ada Parkinson antara orang yang terkenal dunia yang ada Parkinson ialah Muhammad Ali, iaitu the world famous boxer, peninju. Dia dah meninggal dah pun. Ni kalau budak-budak macam umur pun cikgu ke apa semua dulu masa budak-budak lagi memang tahulah Muhammad Ali ni peninju yang famous lah, terkemuka. Dia agama Islam lah Muhammad Ali. Okay, kemudian yang ni zaman awak ni awak tak kenal dah pelakon ni.
Michael J. Fox. Michael J. Fox ni pelakon terkenal juga. Dia berlakon banyaklah cerita-cerita dan antara yang paling diingati adalah Back to the Future. Kalau pernah tengok eh, Back to the Future, boleh tengoklah, awak boleh Google, awak boleh tengok dalam YouTube Back to the Future. Dia lah yang berlakon tu, Michael J. Fox, dan dia ada Parkinson dan dia menubuhkan pertubuhan Parkinson sebab dia nak cari punca penyakit dia ni. Dia nak cari ubat. Tapi sehingga kini tak jumpa ni lagi lah. Okay, and then yang awak mungkin tak tahulah, cikgu tak tahu, awak tahu ke tak? Sebab masa zaman cikgu je benda-benda macam ni. Charles Scales, dia adalah penulis komik Peanuts. Siapa pernah tengok komik ni? Peanuts. Tak pernah tengok kot. Okay, jadi awak boleh Google juga tengok. Komik ni sedap lah, best lah Peanuts ni. Okay, creator of the Peanuts comic strip, Snoopy. Snoopy tahu Snoopy? Tak tahu juga. Okay, boleh juga. Tahu. Tahu deh. Okay, so dia lah pencipta watak Snoopy tu. Deh. Jadi dia pun ada Parkinson. Okay. Nah, ayatnya orang hebat-hebat pun diuji dengan pelbagai penyakit. Okay, yang ni yang cikgu kata tadi, ALS eh. ALS. Nama penuh dia amyotrophic lateral sclerosis. Yang mana cikgu kata tadi apa, neuromotor dia rosak. So bila neuromotor dia rosak, dia tak boleh nak hantar impuls kepada efektor. So if otot pun tak boleh nak mengecut mengendur, jadi dia tak boleh buat pergerakan. Jadi dia kebanyakan dia akan meninggal dunia bila masuk umur lebih sikit, dia akan meninggal dunia lah. Okay, dan biasanya dia memang akan duduk atas kerusi roda lah, dia tak boleh nak buat apa-apa. Macam contoh Stephen William Hawking. Stephen William Hawking, seorang ahli fizik teori, dia sebelum ni dia bekerja di Universiti Cambridge dan dia banyaklah buat teori-teori pasal graviti. Nanti kalau awak ambil fizik di universiti, awak akan belajarlah teori-teori dia ni tentang lubang hitam, radiasi Hawking. Dan teori-teori macam banyak-banyak lah, macam-macam teori dia. Dan okay, nampak eh, dia tulis di sini, walaupun selepas kehilangan keupayaan bercakap, beliau masih dapat berkomunikasi melalui alat penjanaan percakapan. Dia catch gitu ya, tapi benda tu boleh detect. Gapa dia catch it, gapa dia nak ni. Dia berceramah macam biasa. Okay, melalui penggunaan suis tangan dan akhirnya dengan menggunakan otot pipi tunggal. Ni dia guna otot pipi dia, gitu je. Tapi boleh keluar tulisan-tulisan yang nak oyak gapo. Dan beliau meninggal dunia pada umur 76 tahun. Sangat hebat deh. Oyaknya walaupun dia macam ni, tetapi oyaknya, tapi dia tetap bekerja. Dia tetap keluarkan teori-teori dia. So awak ni hargailah apa yang Allah bagi dekat awak dengan keadaan awak yang sihat, family awak sihat. Okay, apa semua yang ada pada awak tu, awak hargailah. Okay, yang ni yang cikgu kata tadi, ADHD tadi. ADHD, H tu hyperactive. Sangat-sangat hyperactive. So nampak tak dia kata semua anak ADHD hyperactive ni, bahasa ke Indonesia pula dah. Okay, dia kata kalau budak yang hyperactive ni, awak nampak tak? Orang turun kot ni, dia turun gini. Nampak? Lepas tu dia tak boleh nak dengar ni. Jadi kalau kita cakap-cakap banyak kali, ulang-ulang benda yang sama, dia tak boleh. Dia cepat hilang fokus dan dia bosan. Okay? Atau hyperactive. Ni autism lah. Autism ni dia kecek bahasa dia. Kecek bahasa dia. Dia sorang peher. Okay? Dia sorang peher. Sebab dia apa? Dia ada masalah komunikasi dan interaktif. Okey, jadi cuma cikgu nak pesan lah, kalau ada apa-apa yang macam ni, kita banyak dah sekolah-sekolah lah ni. Kita ada banyak sekolah untuk murid-murid yang macam ni. Murid autism, murid hyperaktif. So kalau awak jadi ibu bapa lepas ni, awak jangan hantar ke sekolah biasa macam kita. Sebab nanti dia kena bully, dia kena dipulaukan, orang tak selesai dengan dia. Sangat kesian. Jadi kita dah ada banyak sekolah untuk murid-murid macam ni. Supaya bila dia masuk sekolah yang berkaitan dengan diri dia, dia pun boleh latih diri dia. Okay? Cikgu. Ya. Kok muka sama tu autism? Itu bukan. Itu sindrom Down.
Itu sindrom Down eh. Okey, dan autism ni dia ada hari kesedaran dia lah setiap 2 April 2019. Dan jangan awak pelik lah, KJ sendiri, Menteri Kesihatan kita KJ ada anak autism. Dia ada anak autism. Lepas tu Zarina Zainuddin kena ni, hak sokong masuk dalam TikTok ni, anak dia tu. Dua-dua anak dia autism. Awak tengok kan yang nama apa yang hak beringam tu. Tengok tak? Anak dia dua orang autism. Tapi ada seorang tu okey sikit. Tu okey sikit, bagus. Hak tu bagus, sokong tolong dia. Tolong dia. Hak seorang lagi tu, dia macam masalah sikit, ngamuk sokong. Selagi dia tak okey, dia ngamuk, dia mencederakan diri dia. Lepas tu ni siapa Edri kumpulan crew. Ada anak autism juga. Jadi nak ayat kawak, autism ni orang kata biasa dah di kalangan budak-budak lah ni. Cikgu pun tak tahulah kerana faktor apa, tetapi nak ayatnya biasa. Jadi bila katakan contoh awak ada anak yang macam ni, hantarlah dia ke tempat yang sepatutnya. Maknanya biar dia pergi ke sekolah untuk murid-murid autism. Jangan letak sekolah yang sama dengan budak lain. Cikgu cakap tu kenapa? Sebab dulu cikgu jadi SU displaying di sekolah lama, ada budak macam ni bila dia masuk sekolah biasa, dia kena bully. Sangat-sangat kesian. Kena bully. Teruk sangat. Sebab dia gitulah. Tapi budak autism ni biasanya dia ada kelebihan. Allah bagi. Ada budak autism ni Allah bagi, dia pandai melukis khat. Pandai melukis khat. Dia boleh lukis tu pelik pada orang lagi. Ada budak yang autism ni Allah bagi dia bisa bahasa Inggeris. Yang dekat sekolah cikgu dulu, dia bisa sains dengan BI. So dia tidur pun, katakan kita gerak dia, dia gerak tu dia boleh hulai balik ke apa, dia belajar kita. Kalau dia jawab soalan periksa BI pun, dia boleh full mark. Bisanya dia BI. Okay, Allah uji dia macam tu. Okay, yang ni yang cikgu kata lumpuh otak tadi, cerebral palsy. Okay, cerebral palsy dia memang lumpuh lah, dia tak nak bergerak. Nampak kebanyakannya kena guna alat bantuan lah, sebab dia kerosakan otak sama ada dia sebelum lahir ataupun rosak selepas lahir. Jadi penyakit ni menyebabkan kegagalan otot dan keupayaan motor pergerakan berfungsi dengan sempurna. Okay, so tugasan awak ialah, sebab kita masih ada masa lagi, nanti cikgu nak tunjuk di akhir, nanti cikgu nak tunjuk video . Okay, tugasan awak ialah awak cari benda ni. Kena google lah rawatan kaedah tradisional. Kita tak sihat. Ni deh cikgu nak kaedah tradisional untuk isu kesihatan yang berkaitan dengan sistem saraf. So cikgu nak awak cari apa fungsi akupuncur. Cikgu nak awak carilah apa akupuncur dan fungsinya. Ini contoh-contoh rawatan tradisional lah ni untuk penyakit saraf. Tahu akupuncur? Akupuncur ni hak orang ambil jarum kecil tu. Tike. So cikgu nak buat cari ni, biar tahu. Okay, reflexology. Lagi awak cari, awak google. Selain daripada dua ni, cikgu nak juga awak cari. Apa lagi kaedah kawat, apa ni, tradisional untuk penyakit saraf. Cikgu tak say setakat akupuncur dan reflexology saja. Cikgu nak awak cari apa lagi. Cikgu ada tapi cikgu nak awak cari sendiri. Boleh dah? Jelas dah. Okay. So, untuk tajuk ni, kita habis berapa satu? Okay. Masa masih ada. So, kita stop dulu untuk yang ni. Cikgu akan sambung kami. Cikgu nak tunjuk. Cikgu stop sharing sekejap. Cikgu nak buka YouTube ke awak. Cikgu nak awak tengok lah. Okay. Sekejap . Okay. Jangan keluar lagi, kelas tak habis lagi. Sekejap cikgu nak tengok, nak suruh awak tengok. Lepas tu awak cakap ni tentang apa. Kalau awak tak tengok, awak tak tahu benda-benda macam ni ada di dunia kita . Sekejap . Cikgu nak awak menghayati. Tengok . Okey, boleh cikgu pasang?
Boleh. Boleh. Acik boleh balik? Rehat di rumah anak? Lah, kalau boleh saya nak balik rumah saya sendirilah. Abah, Abah balik rumah kita. Nani akan jaga Abah sampai Abah betul-betul sihat. Nampak ke? Okey. Tak boleh ke dia tahan Abah sampai lebar raya? Dah tanya dah, tapi katanya tak atur ya. Aku ingin pulang. Berapa lama nak bela Abang? Sampai dia baiklah, Abang. Nyakit ni bukan boleh baik pun. Habis tu nak buat macam mana lagi? Dah apa? Tiba-tiba Abang kena kerja kat luar? Tak apalah. Nani boleh minta tolong dekat jiran sebelah. Okey, bagi ni. Kan apa? Krim. Kurma. Panas sangat kopi tu? Taklah. Tangan Abah kan tergetar-getar. Kakak, ambilkan Mama punya apa dengan kain? Beli kapet baru raya ni. Abah ni kenapa ni? Dah tahu perasaan yang bersalah datang menghantuiku. Masih mungkinkah pintumu dibuka? Office macam Abah pakai lampin tak? Ih, busuk! Abah duduk sini, Abah. Dekatkan bilik Abah. Dekatkan bilik air. Ha, Abah pakai dulang ni. Tak tumpah, tak pecah, tak berbahaya. Atuk dah pakai lampin. Kasih minyak oleh ketuk kuat-kuat. Lihatlah, aku terkapar dan luka. Aku ingin pulang. Tadi nak bagi apa tadi? Cendawan? Boleh. Main apa tu? Nanti bila kakak besar, Abah dengan Mak duduk sini. Kakak dengan adik duduk rumah. Abah jangan lupa pakai lampin tau. Lihatlah, aku terkapar dan luka. Dengarkanlah jeritan dari dalam jiwa. Aku ingin pulang. Okey, tentang apa tadi? Penyakit Parkinson. Parkinson, lepas tu? Macam mana awak tahu Parkinson? Siapa boleh jawab? Terketar-ketar. Tangan dia terketar-ketar. Terketar-ketar. Jadi benda tu mungkin akan dihadapi oleh mak atau ayah awak esok. So kita kena fahamlah. Lepas tu apa kaitan dengan dia kencing tu? Dia kencing rata-rata sebab otot. Dekat kita punya apa ni bawah tu dia ada otot juga, dia tak boleh nak kecup mengendur dah. So dia tak boleh nak kecup mengendur, jadi dia kecing gitu je. Awak lah ni tak kecing koksi tu sebab otot awak dia boleh mengecup mengendur. Jadi maknanya kalau awak tak si kecing, dia duduk senyap lah. Tapi lah ni otot dia tak boleh nak mengecup mengendur dah, dia kurang pengenduran. Jadi dia kecing pun kecing je. Sebab tu kalau awak tengok nenek-nenek awak yang tua-tua dah, okay, dia berok koksi, dia kecing koksi. Awak tak nak salah lah. Sebab otot dia longgar. Otot dia longgar, dia tak boleh nak mengecup mengendur dah. Jadi sebab tu dia ketuk pun ketuk dekat kedai. Apa ni? Ketuk tempat makan tadi ke. Jadi suami dia tu rasa jijik benda tu. Tu ialah contoh-contoh Parkinson. Jadi awak kalau ada diuji dengan mak atau ayah macam tu, awak kena sabar banyak sebab itu adalah ladang pahala awak deh. Itu penyakit Parkinson. So macam mana rasa tadi? Rasa sedih tak tengok? Sedih. Sedih kan? Sebab cikgu pernah buat ni masa Nazir mari ke apa, budak tiuk. Nazir tu pun sendiri teriuk. Sebab ialah bila kita tengok macam cikgu pun tak ada ayah dah. Dia teringat. Okay. Okay, kita tengok yang kedua pula. Okay. Sekejap.
Dia bagus sebenarnya. Kadang-kadang dalam iklan tu kita dapat pengajaran sebenarnya. So awak, awak tengoklah benda-benda macam tu. Mana ya? Saya yang Thailand tu. Cik pun tak jumpa. Okay, seterusnya cik nak tunjuk yang Alzheimer. Anak yaknya betapa teruknya Alzheimer ni. Sekejap eh, cikgu cari. Yes, yang ni. Sekejap, cik dah jumpa. Anak yaknya teruk Alzheimer. ชื่ออะไรคุณจำผมไม่ได้แต่ผมจำคุณได้คุณชื่อวันดีสามีชื่อบุญทรงคุณเป็นคนรักต้นไม้ชอบสีฟ้าใส่รองเท้าเบอร์6ขี้หนาวแต่ชอบกินน้ำเย็นชอบแกงเผ็ดแต่ไม่ชอบมะเขือพวงแล้วเวลากินข้าวคุณจะต้องฟังเพลงนี้คุณเป็นคนรักธรรมชาติเส้นตื่นมีระเบียบรักความสะอาดตลกกีบนจริงอ่อนแล้วก็เป็นอัลไซเมอร์คุณแต่งงานวันที่6กรกฎาคมแล้วผมก็จำคำพูดของผมวันนั้นได้ว่าผมจะดูแลคุณไปตลอดชีวิตOkay, so tadi penyakit Alzheimer lah. Apa pengajaran yang awak dapat daripada tadi? Pengajaran, nilai moral. Senyap belakang. Apa nilai moral dia? Senyap belakang. Nilai moral dia ni anak oyaknya tengok nampak dak suami dia tu kalau orang lain tinggal dah bini ni kalau tak ingat ke apa sekarang tak ingat ke nampak dak bini dia tak tahu pun dia nikah dah nampak dak dia macam keliru dia sejuk dia tak ada sejuk tapi dia minum air sejuk air batu dia tak ingat ke apa-apa nak ikat kasut pun tak boleh nak apa-apa dia tak tahu ke apa tapi anak oyaknya suami dia sangat-sangat setia kepada dia okey tunggu dia sama
kemas ke bilik dia, lepas tu beli apa yang dia suka, okay? Keluar bawa dia ke jalan-jalan kalau orang lain tinggal dah. Itulah moral story dia nya, nak ayatnya pasangan tu akan diuji apabila dia senang dan juga tidak senang. Maknanya kita ni bukan nak hidup dengan pasangan kita waktu kita suka-suka, happy, bahagia. Kita suatu hari nanti kita akan diuji dengan, juga dengan salah seorang kita akan sakit. So itulah bukti kesetiaan kita lah. Ha, tu nak ayatnya, setiap iklan tu dia akan ada dia punya moral story. Okay, so cikgu berhenti di sini. Cikgu nak masa sekarang sehingga waktu tutorial ialah awak Google cari kaedah tradisional untuk isu kesihatan. Cikgu bukan nak aku panca dan refleksologi sahaja, carilah berbekam ke apa semualah cikgu. Awak Google saja. Apa kaedah-kaedah lain lagi? Okey, dia ada banyak sebenarnya. Okey, untuk penyakit sistem saraf, dan cikgu nak awak buat dalam bentuk, orang kata buat dalam bentuk poster guna Canva. Okey, Pak Syifa kalau tak reti boleh tanya Empat Bina deh. Guna aplikasi sama ada PixArt atau Canva atau apa satu lagi yang cikgu duk ayak kawak itu. Poster apa eh? Cikgu pun tak ingat, poster wall ke apa? Okey, tanya. Dan Canva tu kalau guna telefon kena install dulu. Kalau guna laptop tak apa. Okey, so kita jumpa hari Khamis. Okey. Siap, hantar ke cikgu. Siap, hantar ke cikgu dalam Telegram. Jangan hantar WhatsApp sebab WhatsApp cikgu full dah. Okay, so insyaAllah kita jumpa hari Khamis. Okay, Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Okay. Boleh makan nasi, boleh rehat. Cikgu, perubatan tradisional. Yes, perubatan tradisional. Apa Google je? Kaedah tradisional. Bukan perubatan. Kaedah tradisional untuk penyakit saraf. Dia akan keluar lah. Dah. Okay. Selain daripada dua tu. Kena buat juga dua tu. Cari another lagi. Okay. Cikgu, Canva tu kalau buat dalam laptop kena download juga ke? Dia bukan ada dari kot tu ke? Rasa dia masuk ni je. Dia rasa dia kalau guna laptop. Dah. Ada teruh. Okay, ada teruh. Okay. Sebab cikgu. Tulis je Canva. Cik kata awak mesej budak Pak Bina. Pak Bina dia buat dua kali dah rasa. Okay. Bye. Terima kasih. Cikgu, saya nak tanya pasal video. Video cikgu ke? Kalau saya tak tulis kat komen tu tak apa ke? Tak apa. Asal ke tengok sampai habis. Bila tak habis belakang dah, baru mesej cikgu dalam grup tu. Okay. Lepas tu ke cikgu, 10.4 ke? Tak ada video dia. 10.4. Hak cikgu tak ada. 10.4. Mekanisme pembekuan darah. Takut dia duduk dalam tajuk. Saya cari dengan saya nampak Syifa memang tak ada. Ya ke, tak apa nanti cikgu terah tengok pula deh. Okey, terima kasih cikgu. Okey.